berbaki 4 hari sahaja lagi untuk semua ahli parlimen mengisytiharkan harta mereka. Setakat ini, sebahagian besar anggota parlimen Pakatan Harapan PH telah mengisytiharkan aset mereka kepada Suruhanjaya Pencegahan Rasuah Malaysia SPRM. Bagaimanapun, anggota parlimen UMNO dan PAS masih enggan berbuat demikian. Menurut penganalisis politik dari Universiti Sains Malaysia USM, Profesor Dr. Siva Murugan Pandian, pengisytiharan harta oleh semua ahli parlimen akan memberikan imej yang baik kepada pemimpin dan dianggap sebagai pemimpin yang berintegriti dan beretika, sekaligus meningkatkan kepercayaan rakyat. Apatah lagi, Malaysia adalah salah sebuah daripada 166 negara yang sudah pun meratifikasi atau menandatangani usaha Pertubuhan Bangsa-Bangsa Bersatu PBB untuk membanteras rasuah. Ikuti laporan wartawan Farhana Azwani Ismail. Jelas Profesor Dr. Siva Murugan lagi, sebagai salah sebuah negara yang terlibat untuk membanteras rasuah dan penyalahgunaan kuasa PBB itu, Malaysia juga perlu melahirkan pemimpin yang telus dan berintegriti serta wajar dijadikan contoh kepada pemimpin pada masa akan datang. Sekiranya tindakan mengisytihar harta itu dituruti oleh semua ahli parlimen, ia juga merupakan satu nilai tambah kepada kematangan berpolitik di bawah amalan demokrasi negara ini. Ini merupakan satu pembaruan, perubahan yang sedang berlaku dalam negara yang wajar dicontohi oleh mana-mana organisasi. Malahan sekarang pun, penjawat awam sudah pun diminta untuk isytihar aset mereka. Jadi, apa salahnya pemimpin mengisytihar? Ada yang menyatakan bahawa jika isytihar maka itu akan memberikan satu ancaman kepada keselamatan mereka. Jadi adakah kita menyoal tahap keselamatan dalam konteks negara kita sehingga kita khawatir dengan pengisytiharan ini maka ia boleh mengganggu ketenteraman, keharmonian, kesejahteraan mereka. Walhal ia sebenarnya bertujuan untuk memperkukuhkan jati diri dan juga memastikan bahawa integriti itu dipapar oleh pemimpin supaya menjadi teladan kepada yang lain untuk masa akan datang. Tindakan mengisytiharkan harta juga merupakan penanda aras untuk membolehkan seseorang pemimpin dinilai. Saya percaya usaha ini juga seiring dengan apa yang berlaku di negara-negara lain. Malahan kalau kita perhatikan di Slovenia, Nigeria, Argentina, di Georgia, Rusia misalnya, walaupun ada undang-undang tapi ada yang tidak mahu melaksananya kerana khawatir ia akan memerangkap diri mereka. Jadi usaha ini sebenarnya bertujuan untuk mempertahankan integriti, ketelusan, kompetensi dan juga membolehkan lahirnya kepercayaan yang cukup besar dalam kalangan masyarakat ke atas pemimpin. Malah pengisytiharan harta itu turut disokong oleh rakyat dan disifatkan lebih bersih serta benar-benar berkhidmat untuk mereka. Baguslah sebab itu pasal macam integriti lah kan. Contohnya kalau staf government pun dia kena declare kan walaupun tukar sebiji motor. Setiap ketika 5 tahun sekali ke kan. Jadi tak adalah nanti rakyat cakap macam-macam. Kadang-kadang ni yalah Malaysia ni kan sekarang terbalik dengan rasuah lah apa semua kan. Jadi kalau pemimpin tu menunjukkan jadi yang bawah ni yang ikut. Bagi saya kalau untuk declare untuk pengisytiharan harta ni better lah, bagus lah. Sebab sekurang-kurangnya boleh untuk kata untuk macam rasuah apa semua kita tahu dia punya harta sampai mana kan, so kita boleh anggarkan kalau dia ahli parlimen dia punya gaji berapa, allowance dia tu kita tahu dia punya pendapatan setahun tu berapa. Rasanya tak ada masalah kot untuk kita declare kita punya harta-harta ni, sedangkan dia sebagai penjawat awam juga sebenarnya kan, ahli parlimen ni. Saya setujulah semua wakil rakyat kena declare harta mereka lah. So there no hanky-panky. You have to be ikhlas lah, something like that. Just untuk elakkan lah orang ramai cakap perkara bukan-bukan lah. Elakkan rasuah dan also integriti lah, to be honest lah. Persidangan Dewan Rakyat baru-baru ini bersetuju untuk melanjutkan tempoh pengisytiharan harta bagi ahli parlimen sehingga 5 Disember ini. Usul bagi melanjutkan tempoh pengisytiharan harta itu dikemukakan Menteri di Jabatan Perdana Menteri Datuk Liu Voi Kiong. Senarai nama ahli parlimen yang mengisytiharkan harta akan dipaparkan dalam portal SPRM, namun hanya butiran pengisytiharan harta sahaja yang akan dipaparkan di portal berkenaan selama tempoh 3 bulan daripada tarikh penerimaan akuan berkanun oleh Suruhanjaya itu. Ahli parlimen yang gagal berbuat demikian akan dirujuk kepada Jawatan Kuasa Hak dan Kebebasan Parlimen mengikut Peraturan Mesyuarat 80, Peraturan-Peraturan Majlis Mesyuarat Dewan Rakyat kerana melanggar hak dan keistimewaan majlis. Farhana Azwani Ismail, RTM.